Baru ku tahu kita dulu negara Malaysia dulu ada taman tema pertama, taman tema di Asia Tenggara. Libaland sekarang sudah ditutup. Aku baru tahu sebab zaman internet. Libaland memang ku tak pernah pergi, hanya pernah dengar cerita di YouTube yang filem sahaja. Tapi bukan filem tentang Libaland, tapi filem tentang pengembara dalam filem horror yang pelik dapat festival anugerah filem terbaik di Australia. Libaland, taman tema air Malaysia yang pertama. Yang katanya dibuat oleh syarikat judi, tapi bukan judi online sebab zaman itu zaman taman tema air pertama. Ku tak tahu, kata dia dulu itu kata nak buat kasino tapi jadi taman tema air, bukan tanpa alasan kerana Malaysia negara Muslim. Ia ini Malaysia negara Muslim, tak boleh promosikan judi-judi. Jadilah taman tema air, bukan kasino. Tapi dengar cerita ditutup 2 kali kerana penduduk kampung itu adalah bunyian. Bukan bunyiannya no sesat tapi bunyian Muslim. Tak terima tempat itu ada tempat perjudian, padahal itu tempat taman tema air. Bunyian itu cuba takutkan penghujung yang akhirnya takut juga. Libaland tutup selamanya, taman tema air pertama. Yang ku sendiri tak pernah pergi, ku hanya dengar. Yang pernah tengok lagu-lagu dia, ini lagu pertama aku buat. Oh, kedua kali aku rasa macam itu. 2 kali ku dengar cerita Libaland baru buat lagu. Tak pernahlah aku pergi taman tema air, bukan Libaland, taman tema di Kedah. Nanti ku nyanyikan lagu dia. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Gitulah sini, gitulah sana sini, kesana sini, kemana itu Libaland sudah tutup, yang akhirnya kata nak dirobohkan dari stesen kereta api. Tapi yang peliknya gunung yang ada nama Libaland masih ada. Hanya hutan itu sahaja yang dipanggil hutan Libaland. Sekarang sudah jadi hutan Libaland atau dari stesen api kereta api Libaland. Landasan kereta api Libaland. Cu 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 oh oh oh. Kereta api Libaland atau stesen api Libaland, ku sendiri tak tahu, kok tanya saya. Libaland, ku baru tahu tapi ku tak pernah pergi. Ku hanya tengok-tengok sahaja. Hanya tengok-tengok sahaja Libaland. Jangan tanya, aku sendiri pun tak tahu macam mana sekarang, itu hanya nama tempat sahaja. Oh oh oh, Libaland.